isu denggi masih menjadi satu isu yang besar di dalam negara kita. Pada tahun ini, lebih kurang pada tiap-tiap minggu, jumlah kes-kes yang dilapor masih di dalam angka jumlah 2,000 kes satu minggu. Di dalam kawasan ini, iaitu Mentari Core, pada tahun lalu, lebih kurang 156 kes denggi cuma di kawasan ini saja. Dan kebanyakannya daripada 3 blok saja. Ada punca-punca pembiakan nyawis di dalam rumah-rumah mereka dan di kawasan-kawasan luar. Kita dah mengambil tindakan daripada segi fogging. Tadi kita dah tunjuk satu kaedah baru yang dulu kita gunakan apa yang chemical fogging. Kaedah baru gunakan biological fogging, gunakan satu jenis bacillus. Bacillus ini tidak ada apa-apa kesan bahaya kepada manusia, cuma kepada nyamuk sahaja. Saya pun mau minta pihak-pihak kerajaan tempatan dan kerajaan negeri untuk menunjukkan sikap yang lebih berat kepada perkara ini. Contohnya di flats ini, pengurusannya ialah untuk boleh management board. Kadang-kadang di dalam rumah-rumah pangsa kos rendah dan sederhana rendah, isu yang dihadapi management board tidak boleh berfungsi secara baik. Salah satu daripadanya, pungutan kutipan mereka tak berapa cukup. It is an urban problem and flats are urban issues. And you will know that a lot of people nowadays are living in this kind of flats. And there's a density. You know, when people are very close together, the chances of getting bitten by the mosquito also is higher, because the flying range is much more closer. So I think there is a need for local councils to take these issues up very seriously. Kita di sini ada 3,460 rumah. Apa masalah kita adalah disebabkan kebanyakan daripada penduduk di sini lah, kurang dalam 40% tak silap, tidak membayar wang penyelenggaraan. Jadi bila kita tidak ada wang yang cukup, macam mana kita nak mengurus selia bangunan dengan sempurna? Sekarang apa yang kita buat hanyalah kita mengurus selia bangunan ini dengan apa kemampuan kita sahaja. Dengan 3,460 rumah, kita hanya ada sejumlah 25 orang sahaja untuk membersihkan seluruh kawasan ini. Untuk seluruh negara, kita dah mengeluarkan compound 15,359 dan telah membawa 714 kepada mahkamah untuk di dakwa di dalam situ. That is not the solution. Kesedaran is the solution.